Good. Iya, aku nak tengok. Kan oleh. Ni. Nah, asyik lah dia ni kat pang sui dia ni. Ah, mana nah, come on, yes. Yes, good. Carve, okay, carve. Yes. Come on, Jabez. Yes. Not a drive, Jabez. Not inside drive. Inside carve. Inside carve. Sang to ay chaki pailo di. Come on. Eh. Ini dia thik khadoi le jin carve rasa sep khadingin. Eh, mole. Ai le tu isu